Bernama Radio stesen Berita bisnes anda ikuti podcast bernama radio di aplikasi Spotify dan follow kami di laman media sosial Facebook, Twitter dan juga Instagram kata cariannya adalah Bernama Radio. Baik waktu ini kita bersama-sama dalam program Grad TV ya. Pada waktu ini kita nak kongsikan uh, tentang uh, topik yang menarik iaitu TVet ini cerita kami. Ah, kan dia eh? macam uh, mengimbau sejarah gitu. <laughs> Okey, jadi bersama-sama dengan saya pada waktu ini, kita ada dua orang tetamu kita, uh, Encik Zul Amran Muhammad yang merupakan pengarah urusan di Zambina Mutiara Berhad yang merupakan juga merupakan juga ya alumni IKM Alusta dalam bidang kejuruteraan awam, uh, bahagian bangunan dan juga uh, Encik Muhammad Rifaat Osman, pengurus pembangunan perniagaan Jennifer Crest betul ke saya sebut yeah, ni? Yeah, betul oh senang berhad. Okey ya dan beliau juga merupakan alumni di IKM Kuala Lumpur dan KKTM Balik Pulau. Yes, dalam bidang mekanikal pembuatan. Assalamualaikum buat kedua-duanya. Waalaikumsalam Baik, terima kasih. Oh, uh, terlebih dahulu ya kita ucapkan kredit studi bersama dengan kami di bernama radio. Okey, uh, kita nak bercerita tentang ni TVET ini cerita kami. Yang kita tahu pelajar-pelajar uh, lepasan TVET ini, ha uh, dah lah salah satu contohnya seperti yang di hadapan saya lah encik-encik berdua. <laughs> Okey, dan kita tanya kepada encik Zul. Uh, sebelum ni uh, sebelum kata kita menyingkaplah Ya tentang pengajian awal selepas SPM. Ha ya, mungkin um, nak kongsikan sedikit sekarang kerjaya Encik Zul. Uh, apa peniagaan yang dijalankan sekarang ni? Okey uh, Assalamualaikum. Uh, uh, terlebih dahulu saya ucap uh, terima kasih pada pihak Bernama Radio kerana mm -hmm. menjemput saya. Uh, erm saya uh, ketika ini adalah uh, kontraktor pembinaan. Uh, mm -hmm dan sebagai pengarah urusan di syarikat Zambina Mutiara Terestrial Berhad dan uh, saya ada beberapa lagi uh, syarikat di bawah uh, Zambina yang terlibat uh, secara langsung dalam industri uh, pembinaan uh, uh, seperti pembinaan jalan raya, pembinaan bangunan baru dan ubah suai bangunan uh, untuk untuk uh, so, kepada uh, lebih kepada aset-aset uh, kerajaan uh, dan uh, pembinaan infra uh, penyelenggaraan bangunan dan cerun-cerun uh, kita uh, jalan-jalan persekutuan dan cerun-cerun mm -hmm. uh, di bangunan-bangunan uh, milik uh, milik kerajaan seperti sekolah dan right. uh, ya, dan universiti-universiti awam mm -hmm. milik kerajaan. So bisnes saya lebih kepada uh, menyertai tender-tender tentera kerajaan dan GLC GSK yang dimiliki oleh uh, kerajaan. Okey, uh, kan saja. klien pun bukan jalan jalan ni Encik Zul. <laughs> <laughs> dah berapa <laughs> tahun dah uh, perniagaan ini dijalankan? Okay, uh, saya uh, menubuh syarikat uh, saya uh, pada tahun 2011. Uh -huh. saya mengambil pengalaman bekerja sebelum ni sebagai uh, uh, penyelidik tapak dengan pengurus tapak projek dan saya ambil pengalaman selama 10 tahun uh, bekerja di, di syarikat pembinaan uh, dan saya kutip pengalaman uh, selama 10 tahun dan uh -huh. daripada 2011 sekarang uh, dah 2020 uh -huh. so, saya dah hampir uh, uh, 9 tahun lah saya dah tubuh uh, syarikat sendiri uh -huh. okay. so, tapi saya lebih uh, tumpu kepada kerja-kerja uh, uh, perniagaan uh, dalam uh, pembinaan. Baik, ha. itu ya fokus hmm. peniaga adalah dalam bidang uh, pembinaan oh, eh. Yeah untuk syarikat Zambina Mutiara. Okey, dan kita nak tahu juga uh, pengalaman C uh, Rifaat. Uh, kan yes, ya, saya. kabarnya muda lagi. Yes, uh, saya satu saya. muda, kedua jawat jawatan besar. <laughs> <laughs> Itu menjadi impian ramai orang tu. Okey, yes. jadi menjadi pengurus pembangunan perniagaan. Nah uh, ya salah sebuah syarikat yang gah juga. Jadi kita nak tahu juga um, pengalaman bagaimana uh, kan muda-muda dapat jawatan besar ni kan ya disebabkan apa? Kan em um, sebabkan ilmu tu ke sebabkan ada pengalaman ke ataupun bagaimana okey bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terlebih dahulu saya uh, mengucapkan saya bersyukur kepada ilahi alhamdulillah kerana saya masih lagi bernafas di bumi yang nyata uh -huh. dan terima kasih kepada uh, radio bernama kerana sudi menjemput uh, kami berdua untuk sesi kondisi apa ni Uh, Temu bual eh? mm -hmm. uh, Ini cerita kami mm -hmm. Jadi uh, saya um, Ingin mengkongsikan sedikit Tentang pengalaman Walaupun pengalaman saya tak sebesar uh, Apa yang dijangka Tapi ia membolehkan saya Untuk menjawab jawatan ini uh, Atas sebab beberapa faktor mm -mm. Just, uh, Saya berpengalaman Dan uh, saya diajar Sewaktu saya di Kolej uh, Kemahiran Tinggi Mara Balik Pulau mm -hmm. dalam sektor perniagaan. Uh, di situ juga kami didedahkan dengan uh, apa ni, jualan secara langsung ataupun jualan secara tidak langsung mm -hmm. which is kita ada B2B ataupun B2C uh, yang adalah business to business dan business to company. Uh mm -hmm. So di situ pun kami didedahkan uh, secara amnya Uh, kebanyakan rakyat di luar sana, uh, mereka mendapat tahu yang TVET ni hanyalah untuk kemahiran. Uh, tetapinya tidak. Uh, TVET ni ada menitik beratkan tentang keusahawanan. Uh -huh. uh, mereka mendedahkan tentang uh, how you survive in the culture untuk jadi seorang keusahawanan. Uh -huh. So, jadi kat situ kita boleh... Uh, mempelajari ilmu baru secara tuntasnya uh, di TVET uh, ini dapat uh, kita mempelajari sesuatu uh, dua aliran yang berbeza dalam satu masa alhamdulillah. Okey ya eh. itu yang kita saya rasa dah ramai dah uh, mula tahu ya eh, di TVET ini bukan sekadar belajar secara teknikal saja, secara hmm. praktikal saja eh. ya. Yeah, Malah betul -betul. khusus keusahawanan pun turut diberikan uh, di uh, TVET MARA sendiri. Betul. Baik dan uh, bila cerita tentang um, kos uh, yang diambil eh, di yang ditawarkan lah di Tivet Mara mula-mula uh, dululah pandangan orang saya rasa sekarang mungkin dah ada perbezaan dah juga dulu yeah. orang kata kalau dah tak ada option nak belajar masuk universiti hmm. uh, kan masuklah IKM yeah. Uh, <laughs> contoh <laughs> macam tu uh, bunyi orang cakap yeah. uh, yeah. dia kata kan nak masuklah IKM kan <laughs> Alah, tak apalah Rizal janji ada ada sijil jadilah pergilah masuk contohnya pada waktu dulu-dulu ok jadi kita tak tahu juga macam Cik Zul waktu itu mana sendiri ambil keputusan untuk uh, masuk IKM ke ataupun atas dorongan keluarga, tengok kawan-kawan ke atau tengok senior-senior ke waktu tu macam mana cik zon? Okey, uh, saya memilih uh, untuk meneruskan uh, pengajian uh, ITB uh, IKM hmm. uh, dalam jurusan uh, awam uh, bangunan uh, kerana saya uh, melihat sistem pembelajaran di IKM Uh, berbeza dengan pusat uh, pengajian yang uh, lain, mm -hmm. uh, sebab keadaan pembelajaran di IKM adalah 60% uh, fokus uh, uh, kepada uh, pembelajaran kema kemahiran mm -hmm. dan uh, peluang untuk mendapat peluang pekerjaan selepas uh, tamat pengajian adalah uh, saya uh, melihat uh, sangat, uh, sangat tinggi lah sangat tinggi dan uh, kalau kita lihat pelajar-pelajar uh, IKM uh, ramai yang uh, berjaya dalam bidang uh, kemahiran uh, kemahiran uh -huh. dan kalau kita tengok uh, anugerah uh, anugerah uh, tangan emas uh, dan pertandingan kemahiran peringkat uh, kebangsaan uh, kebanyakannya adalah uh, daripada uh, uh, IKM uh -huh. dan uh, ketiga adalah uh, tahap CJ kemahiran uh, Malaysia uh -huh. uh, yang dikeluarkan oleh uh, TIBET adalah memenuhi kehendak uh, pasaran kerjaya. Dan sistem uh, MQA uh, di AKM sangat sempurna untuk uh, sambung uh, belajar uh, ke peringkat yang lebih uh, tinggi lah. Okay, saya uh, selain pada tu saya sebenarnya amat meminati uh, bidang kemahiran uh, dan di uh, AKM adalah pilihan terbaik untuk membantu anak-anak uh, bumi bumi putera untuk uh, berjaya lah. Uh, jadi uh, jika dulu uh, dikatakan uh, IKM TVET adalah pilihan uh, kedua Bagi saya uh, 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 IKM dan, dan uh, TWEC uh, khususnya adalah uh, pilihan terbaik hmm. Untuk anak-anak uh, uh, untuk uh, belajar uh, uh, dari segi kemahiran Kerana yang uh, kita, kita lihat sekarang uh, Permintaan uh, dekat industri-industri di uh, luar sana mm -hmm. Amat tinggi uh, untuk kerjaya uh, uh, di masa hadapan mm, Yang ada kemahiran ya? eh yeah. Lebih mudah maksudnya industri yeah. lebih percaya Dah ada basic dah orang cakap kan okay. Encik uh, Rifat pula macam mana? Waktu tu macam mana boleh um, Orang kata terbuka hati ha, Terbuka hati <laughs> kan eh ya? Nak bersama-sama dengan TVA Mara ni Okay uh, First kali keluarga lah mm -hmm dia melihat saya ada potensi yang menonjol dalam bidang kemahiran. Mm -hmm. Di situ saya keluarga memberi dorongan yang agak serius dan push start daripada sekolah menengah teknik. Mm -hmm. Saya sekolah menengah teknik di Shah Alam. Right. Dan kemudian di situ baru saya tahu TVET ni apa. Actually TVET ni uh, short form for technical vocational education uh, training. Mm -hmm. So TVET ni adalah uh, lebih kepada hands on punya uh, perjalanan pembelajaran dia. Mm -hmm. So jadi kat situ uh, to be honest saya, saya ni bukannya dari, dari kalangan orang yang pandai maksudnya kita berfikir uh, secara ber, apa ni buat kerja lebih kepada berfikir daripada hands on. Ah jaga pendeklah. tengah muda-muda <laughs> kan waktu tu. Tak nampak masa depan. Kan? Kadang-kadang ya, tu mengarung ang kawan-kawan Eh kau kawan kau masuk sini. Kita cerailah masuk. Ya, <laughs> betul betul. <laughs> Tapi sebenarnya kat situ kita nampak mm -hmm. uh, bila kita kurang daripada pendidikan uh, mm. secara uh, bertulis di situ kita boleh pergi ke TVET adalah satu cabaran baru di mana uh, ramai para para pelajar di luar sana tidak tahu apa kelebihan TVET actually mm -hmm. so dekat sini saya uh, dekat TVET sendiri pun saya mempelajari ilmu baru uh, selepas saya di zaman uh, Institut kemahiran MARA Kuala Lumpur saya ke Oiska Uh, Organisation uh, uh, ni sorry organization industri, uh, for industrial mm -hmm. spiritual uh, culture Advancement Oisca di MGII Malaysia uh, Malaysian Japanese Industrial Institute uh, dekat Beranang mm -hmm. so dekat situ uh, saya mempelajari bahasa Jepun dalam masa yang sama kita mempelajari uh, technical apa yang ada di negara Jepun di negara matahari terbit So kat situ Advantage pula dia yeah. okay. Lebih pula <laughs> daripada <laughs> orang yang berkelulusan tinggi <laughs> Baik. Jadi, Alhamdulillah itu saya sangat bersyukur Saya dapat uh, Ke bidang yang marah berikan kat situ. Waktu tu ambil kos apa ya? Saya terus, saya since daripada IKM Kuala Lumpur, saya dalam jurusan mekanikal pembuatan, saya teruskan lagi dalam, di Jepun kita panggil kekai. Short form je, senang je kan, kekai kita kan. Tapi tu dah berbahasa orang. Okay. Tapi saya actually, tak dapat uh, terus kat sebab sana dia ada program uh, bekerja sambil belajar di mm. di Jepun. So jadi waktu tu kemungkinan ada krisis. Saya tak pasti mungkin macam nak alam di Jepun. Mm -hmm. So jadi Marah tak hantar pelajar ke sana. Jadi Baik. saya dapat tawaran sambung belajar di Kolej Kemahiran Tinggi MARA Balik Pulau. Mm -hmm. Dekat situ pula saya menjalani ilmu baru mm -hmm. dekat situ. So okay. alhamdulillah saya sangat bersyukur di Kolej Kemahiran Tinggi MARA Balik Pulau yang s sangat sangat memberangsangkan bagi mm -hmm. saya. Okey, itu dia kan eh kalau kita dengarkan pengalaman tu macam syukurnya dia macam satu laluan yang penuh dengan cahaya kejayaan <laughs> ya yeah, eh? yeah, bila masuk di MARA. saya secara peribadi uh, setiap kali menembu uh, bual uh, ya tetamu-tetamu dalam program Gradivet dia umpama macam dah start ambil grab, ambil um kos Ditvet MARA insya-Allah kan berjaya tu ada. Ya, yeah, betul, oh, betul. Dia macam boleh senyum gitu kan nak undur <laughs> belakang dah tak boleh dah pula. <laughs> lah. Alah. Okey, baik dan Encik Cik Zul, uh, kita uh, nak tahu juga macam mana eh um, pembelajaran atau uh, ya ataupun ilmu yang Cik Zul dapat di uh, TVET MARA ini sendiri kan di IKM dan sebagainya boleh apply secara langsung terus dalam perniagaan ni Cik Zul. Okay um, hmm. uh, macam ni uh, saya uh, suka berkongsi uh, perjalan, uh, perjalanan perjalanan uh, selepas nama uh, pengajian di mm -hmm. uh, ICM Alosta mm -hmm. uh, dan macam mana boleh apply dalam uh, perniagaan yang saya jalankan sekarang mm -hmm. okey uh, kalau saya nak cerita uh, sejarah daripada tahun 99 sampai uh, sekarang uh, cerita tu panjang <laughs> panjang cerita jatuh bangun dalam perniagaan tu ada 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 cerita-cerita yang -cerita tersendirilah. Mm -hmm. Okey saya ringkaskan uh, sebaik saya menamatkan pengajian uh, di uh, IKM Alusta uh, dalam uh, jurusan uh, uh, jurusan kejuruteraan awam uh, bangunan mm -hmm. pada tahun 90, uh, 1999. Okay. Uh, saya bekerja uh, saya mendapat peluang uh, tawaran bekerja uh, sebagai penyelia tapak uh, di sebuah syarikat pembinaan uh, di uh, Pulau Pinang uh -huh. uh, pada masa itu uh, dan uh, selepas saya uh, mengutip uh, uh, pengalaman asas-asas uh, teknikal uh -huh. uh, uh, belajar di tapak uh, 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 projek asas-asas pembinaan uh, saya ditawarkan bekerja di uh, sebuah syarikat yang terkenal pada masa itu di uh, di, di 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 Kuala Lumpur. Uh -huh. uh, selama du, uh, dua tahun saya bekerja di uh, syarikat pembinaan tersebut. Uh, saya banyak belajar aspek-aspek teknikal dan cara-cara uh, pengurusan uh, tapak uh, projek uh -huh. dari mana uh, projek itu bermula daripada asas uh, tapak sehinggalah uh, projek itu siap uh, siap uh -huh. uh, dengan sempurna dari situ saya belajar uh, uh, pengurusan uh, projek uh, uh, dan ilmu-ilmu uh, yang saya kutip sepanjang 10 tahun saya uh, uh -huh. bekerja dengan syarikat-syarikat uh, uh, pembinaan Uh, kelas A masa tu uh, sekarang uh, kelas A uh, dikategorikan sebagai kontraktor G G7. Ah ya. jika dulu dikenali sebagai uh, kelas A sekarang dah kerajaan dah Tuka, uh, tukar tukar kepada dia dia grade pada eh. G7 lah. Hmm. Okey um, saya mengucapkan uh, sebenarnya uh, sepanjang saya bekerja selama 10 tahun saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada uh, uh, bos saya pada masa itu adalah seorang hmm. pengarah urusan syarikat pembinaan dan saya uh, sering mengikuti beliau uh, uh, jika perlu saya sebut nama saya boleh sebut nama dia okey nama dia adalah diilmi uh, uh, diilmi uh -huh. datuk hasan uh, saya sering mengikuti beliau uh, ke mana uh, urusan uh, dengan uh, sering hadir uh, mesyuarat di peringkat-peringkat uh, ketinggian uh, uh, pengurusan uh, syarikatlah uh, dari situ saya uh, belajar selok-belok bagaimana untuk menjadi seorang kontraktor yang uh, berjaya. Uh -huh. uh, dan pada bila saya uh, sudah yakin uh, untuk bergerak sendiri uh -huh. dan saya rasa saya sudah uh, cukup uh, pengalaman uh, selama 10 tahun dalam industri pembinaan daripada sekecil-kecil projek yang saya terlibat sehinggalah... Uh, ...projek yang melibatkan projek yang berskala besar... Uh -huh. ...yang pernah saya uh, jaga projek ini daripada awal hingga siap. Dan saya mengambil keputusan uh, pada tahun 2010. Uh, antara 2010 hingga 2011, saya menubuhkan syarikat sendiri... Uh, ...memohon lesen-lesen uh, kontraktor -lesen, uh, dengan uh, CIDB... Uh, uh -huh. um, ...untuk melayakkan saya... Uh, menyertai masuk tender-tender uh, kerajaan. Pada masa itu saya uh, mohon uh, lesen uh, kelas uh, uh, G2. Jika hmm. dulu dikenali sebagai lesen kelas E Nah sekarang dia, dia dah tukar tu. Saya, saya bermula uh, daripada bawah. Uh, so jika saya Imbas kembali uh, ya. Okay. Pada masa itu saya Kehidupan depan. Uh, uh, masa permulaan untuk menubuhkan uh, syarikat saya tak ada pejabat operasi. Baik. Saya hanya uh, menggunakan bilik uh, uh, dekat rumah saya. Uh -huh. Jadi tu pejabat tu jadi sebagai pejabat operasi. Okey. Uh, saya tak ada siapa pada tu. Saya uh, uh, dibantu oleh isteri saya. Uh -huh. uh, hebat ni isteri ni, hebat ni. Yeah, dia tolong. Walaupun tak, tak tak masuk belajar dekat IKM tu, ah, tu boleh lah yeah. bang tolong apa yang boleh yeah. bang. Dia kat lah belakang kan? saya bantu saya uh, mengisi tender. Mm -hmm. Mengisi tender-tender uh, kerajaan. Masa tu saya tak ada uh, projek apa-apa dah resign bekerja. Mm -hmm. Jadi cuba uh, masuk sebanyak mungkin tender-tender kerajaan. Mhm. Mm Jadi Gimana-mana uh, itu terus dapat tender tu terus banyak sekali gus tu eh? Ya eh, masa tu uh, ke ataupun kerja, kerja bawah G2 tu uh, agak uh, banyak tender-tender kerajaan mm -hmm. keluar. Jadi saya uh, Masa tu saya pekerja keras Dia bantu saya, saya Saya tak ada kaki tangan masa tu Saya mm -hmm. seorang diri Okey Alhamdulillah uh, Saya uh, Berkat Usaha siamanan saya mm -mm. Uh, Dapat Beberapa tender kerajaan Tender-tender uh, kerajaan uh, So Dalam proses uh, Dalam Dua uh, tiga tahun tu Ada uh, Pasang surut dia mm -hmm. Ada projek yang uh, Kita Dapat uh, Keuntungan yang uh, Agak Lumayan. Agak, agak lumayan, agak selesa. Mm -hmm. Ada projek... Uh, kita buat uh, Yang boleh kita duduk. Jatuh atau duduk. Baik. Ada, uh, pengalaman. ya, pengalaman. Pengalaman Pak, pengalaman pengalaman saya... Uh, yang itulah... Uh, ada yang melibatkan kerugian sangat besar. Lah. Oh, tu dia so, kan oh, eh, bila cerita. Selepas uh, saya uh, saya jatuh dan uh, saya bangkit balik mm -hmm. uh, daripada kegag kegagalan dan uh, saya menyertai tender yang uh, pihak kerajaan JKR, jabatan-jabatan kerajaan yang uh, lain mm -hmm. yang nilai projek bawah 1 juta ke bawah mm -hmm. dan saya uh, menyertai tender yang dikeluarkan oleh PBT mm -hmm. uh, di sekitar Lembah Kelang. Mm -hmm. Saya masa itu saya fokus kepada uh, uh, projek-projek di sekitar Lembah Kelang. Baik. Okay. Alhamdulillah masa tu a uh, selepas saya jatuh uh, dan saya bangkit dengan kailan Nampaklah perubahan perubahan dan saya masa tu saya dah uh, sedikit berkembang saya beli uh, pejabat sendiri dan uh -huh. saya cari staf beberapa staff dalam uh, saya tambah staf uh, sedikit demi sedikit lah Baik. dalam satu orang dua orang so uh -huh. sekarang saya dah memiliki uh, hampir uh, 10 kakitangan lah uh, yang yang tetap dari uh, dari uh, account manager uh, project manager uh, sampai ke bawah dan pekerja-pekerja mahir saya ada dalam 100 uh, 100 orang lebih. Wow, itu dia. Okey. okay. Uh, okay. Sedikit dah tu tentang pengalaman. ah, uh, ya, Encik okay. Zul dan juga perniagaannya. Okey hmm. dan uh, kalau kita lihat uh, di Facebook Penama Radio juga live kita ni yang kita bawakan ni ramai lah ni geng-geng Tivet marah ni rasa ni. <laughs> kan? Aman Nasir terbaik graduan KKTM balik pulau dia kata. Yeah. Kan ya? Eh, Ifan Muhammad terbaik uh, graduan Tivet marah. Uh, mantap marah. Alang Ayun dia kata kan eh Muhammad Effendi kata alhamdulillah banyak jasa Tivet Mara ni nah, ya dan uh, Asma Aisyah dia kata alhamdulillah uh, evident kejayaan alumni Tivet Mara Rosnah kata terbaik kan eh? Rosie Rozi Jaafar kemas bosku ha yeah. oh, ah, <laughs> kan ni geng-geng uh, Encik Tivet ni ya. Uh. jadi yeah. kita nak nak tahu juga ni um, yeah. kerjaya sekarang ni Bagaimana Encik Rifat, Rifat merasakan ia merupakan uh, satu salah satu kejayaan lah sebenarnya dalam dalam kehidupan kerja Cik Encik Rifat? Okay, uh, first sekali uh, saya tak rasa ini adalah satu kejayaan uh, noktah bagi saya mm -hmm. sebab kejayaan ini uh, bagi saya tiada noktah. So, uh, saya lebih memandang uh, secara worldwide. Mm -hmm. Uh, Just uh, apa yang saya dapati daripada dan saya mempelajari ilmiah yang diturunkan daripada kolej kemarin tinggi mara balik pulau uh, IKM uh, MGII yang turunkan kepada saya uh, yang saya dapati adalah uh, daripada segi ilmu-ilmu uh, teknikal tak kisahlah uh, daripada 100% daripada technical pun uh -huh. tetapi mereka menditek beratkan tentang kerohanian juga. Uh -huh. uh, so jadi kat situ bagi saya 100% technical pun tak bagus. Uh -huh. so, jadi kita perlu ada kerohanian. Uh -huh. Kita perlu ada jasmani. Right. Kita ada perlukan elemen-elemen yang suportif uh -huh. untuk kita berjaya sebab uh, ini pena ini pandangan saya lah ya saya takut pandangan saya salah uh -huh. jadi uh, yang menariknya saya bila uh, KKT Ambalik pulau adalah mereka mempunyai uh, berpuluh tak silap saya beratus jenis mesin daripada segi konvensional uh -huh. hingga ke uh, CNC maksud saya kat situ ada yang moden punya Uh, mesin lah mm -hmm. Jadi kat situ Kita pun boleh nampak uh, Kelebihan TVET Cuba untuk uh, Membangunkan Para-para pelajar Dan membuka ruang kepada para-para pelajar Untuk mencuburi Bidang baru mm -hmm. Di situ mm -hmm. So bagi saya kat situ uh, Adalah sa salah satu titik permulaan Bagi seseorang itu berjaya Baik uh, betapa TVM Mara ni betul-betul eh membantu yeah. tahap macam equipment pun memenuhi industri kan yeah. tak adalah upgrade macam terlepas jam lah. eh apa ni tak biasa ni tengok mesin ni kan uh. ha tapi memang sangat upgrade eh betul di TVM Mara okey baik kata sebelum kata kita berakhir kita nak dengarkan jugalah uh, kan ya eh? um, daripada encik Zul sendiri kan mm uh -huh. um, bagaimana macam pendengar-pendengar kita ni kan sebenarnya ada peluang yang sangat cerah Uh, untuk mereka hantar anak-anak Atau mungkin diri sendiri ke Nak sama belajar dan sebagainya Jika memenuhi kriteria uh, Di Tibet Mara ni Encik Zul okay, uh, Asas uh, Saya suka kongsikan Asas kemahiran uh, di Tibet Mara ni lah, Asas kemahiran dan teori yang dipelajari uh, Di IKM uh, Sangat membantu uh -huh. uh, Saya dalam membina kerjaya uh, Dan membina empire Perniagaan dalam industri pembinaan kerana uh, sistem uh, pembelajaran di IKM ini adalah menitik beratkan uh, kemahiran dan kita jika uh, dan kita lihat uh, peluang kerjaya sangat luas dari segi uh -huh. aspek uh, kemahiran dan potensi pendidikan dan latihan uh, teknikal dari uh, dan vocational uh, TVET uh -huh. uh, khususnya uh, dijadikan pilihan uh, uh, pada uh, pandangan saya Uh, boleh dijadikan pilihan utama dan bukan lagi pilihan uh, kedua untuk kerjaya uh, di masa hadapan uh -huh. kerana kita boleh lihat penerimaan uh, masyarakat uh, uh, dalam bidang uh, dalam bidang uh, kemahiran ini adalah mendapat sambutan yang baik dan uh, dalam bidang uh, kerjaya serta mendapat permintaan yang tinggi uh, dari majikan-majikan majikan, uh, yang uh, yang terlibat dalam pelbagai industri-industri di uh, di Malaysia khususnya uh -huh. Selain eh uh, pada itu ia juga amat sesuai kepada mereka yang berminat menceburi uh, dalam bidang usahawan uh, teknikal. Uh, so uh, dalam industri pembina industri pembinaan uh, khususnya uh, yang uh, yang yang sangat uh, mencabarlah. Uh -huh. Bagi saya uh, tweet uh, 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 adalah uh, satu pilihan yang uh, tepat eh yang tepat uh, uh -huh. untuk uh, masa kini pada uh -huh. Pelajar-pelajar uh, lepasan SPN Untuk uh, menyambung uh, pelajaran uh, Untuk uh, kerjaya Mereka di masa hadapan Baik, itu daripada Encik Zul dan uh, Encik Rifat Sendiri bagaimana yeah. ya Untuk hmm. Ajak sebenarnya ramai-ramai kan ya pendengar-pendengar kita ni ambil peluang lah sebenarnya betul. kan kalau saya dengar di TVET Mara Elawin pun dapat. Betul. kan ya lepas tu uh, praktikal belajar praktikal mendapat ilmu keusahawanan dan dapat semuanya ada lah orang kata. Betul. Jadi uh, pandangan Encik Rifat sendiri bagaimana? Uh, bagi saya uh, secara amnya kita tahu benda tu memang ada. Mm -hmm. uh, akan tetapi buat masa sekarang saya rasa cadangan yang pernah dikemukakan dan dibincangkan oleh para-para alumni mm -hmm. adalah uh, daripada sektor supportive. which is daripada ah uh, company-company luar, industri-industri luar cuba support para-para pelajar ataupun para-para uh, lepasan uh, TVET. Mm -hmm eh uh, untuk mencuburi dalam company diorang uh, bidang baru so dekat situ kita nampak Tivet bukan kesorangan yeah you, mm -hmm. you not stand alone but yeah. kita ada supportive daripada industri-industri uh, luar mm -hmm. yang cuba membantu para-para uh, graduate mm -hmm. uh, untuk uh, meneruskan kejayaan orang dalam bidang kemahiran uh, tuntasnya uh, menitik beratkan tentang Uh, development ataupun lebih kepada keusahawanan uh -huh. kebanyakannya uh, para, para para pelajar di luar sana mereka tak tahu yang TVET ni hanya untuk mechanical uh -huh. sebenarnya tak so kalau kita faham balik apa maksud education dekat situ itu adalah sangat skop yang meluas uh -huh. so jadi di situ kita boleh faham TVET hanya bukan 100% untuk mechanical ataupun technical actually. Mm -hmm. uh, memang dia menitik beratkan tentang hands on supaya uh, pengalaman uh, mengatasi ilmu pengetahuan. So dekat situ bagi saya amat penting untuk seseorang itu berjaya. Mm -hmm. So bagi saya uh, para pelajar-pelajar di luar sana uh, yang mendengar uh, diskusi kali ini, Uh, ini adalah cerita kami dan pengalaman kami untuk uh, meneruskan dan support TVET Mara supaya uh, industri kemahiran berkembang. Di Malaysia akan datang Baik itu dia Okey apa-apa kita nak ucapkan Juta terima kasih ya Kepada kedua-dua tetamu kita Encik ya. Zul Amran Muhammad Pengarah Urusan Di Zambina Mutiara Senam Berhad Yang merupakan alumni Di IKM Alustar Dalam bidang kejuruteraan awam Bahagian bangunan Dan juga Encik Muhammad Rifaat Usman Pengurus Pembangunan Perniagaan Jeni Rekres Senam Berhad ya. Dan beliau merupakan alumni IKM Kuala Lumpur Dan di KKTM Balik Pulau Dalam bidang mekanikal dan pembuatan Mekanikal pembuatan ya. Semua geng-geng dekat uh, Facebook ni Semua dah high sampai dah Dua-dua enciknya Encik Zul dan juga cik Nifat juga Apa-apa sekali lagi Terima kasih ya Kerana bersama yeah. dengan kami Di Bernama Radio Kita doakan semoga um, Tivet Mara terus melahirkan ya graduan-graduan uh, yang dapat membina kerjaya dan membuka peluang perniagaan kepada, uh, kepada orang lain, peluang Betul. pekerjaan juga kepada orang lain ya. Betul. Baik terus saja dengarkan kami di Bernama Radio Stesen Berita Bisnes Anda.